Pacai Boys Channel. Hari ini kita akan borak-borak santai, borak-borak pacai orang kata, membincangkan tentang edisi khas Pesta Bola Pipa yang dah berlangsung 2 bulan lepas ni kan. Dah sebulan lepas, dah sebulan lebih kan. Bila orang kata pasal World Cup ni, yelah, yang tak tengok bola pun tengok bola, yang mana tak tahu bola pun tiba-tiba tahu bola. FOMO orang kata. Yang tiba-tiba kau boleh nampak random tiba-tiba dia siu kan. Kompom. Dia termasuk dengan golongan-golongan yang suka selit analisis. Asalkan ada, Itu asalkan pasti. dia asalkan bercakap. Bercakap. Tak fikir, bercakap je. Bukan nak kata FOMO ke apa kan. Tapi Biasalah, itu orang kata musim-musim kemeriahan lah. Tapi hari ni kita bukan nak cakap semua. Kita akan borak pasal Round of 16. Round 16. Tapi sebelum tu, selaku malam ni kita punya perbincangan ni. Borak. Kita punya borak. Aku selaku bibik Henley lah. Pundit. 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 Kita pundit ke? Kita pundit. Saya nak jadi mundit boleh? Boleh. Sebab kita borak lah apa yang dah berlaku sepanjang Pesta Bola Pipa ni kan. Macam-macam jadi. Macam-macam jadi kan. So aku selaku pundit bibik Henley. Di sebelah kanan Saya Anzar Jami. Sajami punya perak. Saya pula, saya low Ya, profile je. Micha Rafiq. Jangan tanya kenapa Micha. Cara Rafi. Tapi kalau tebal sikit lagi jambang tu masuk. Dia Boleh. kata, Jambang satu. Headline. Headline mahal kena. Airline mahal. Headline mahal kena. Kau pun tak buka apa-apa pun. baru nak buka. Kita nak tengok. Kita nak tengok apa yang kita boleh borakkan lah. Sebab sekarang dia dah masuk, dah makin rancak. Sebelum tu nak tanya, masing-masing dah study ke? Ini bukan study lah. Kita bercakap selaku kita peminat bola lah. Tak lebih pada tu lah. Siapalah kita? Kita bukan pundit sebenar. Bukan penganalisis Kita yang bukan betul penganalisis yang betul. Kita pun pundit jadian je. Kita pun bukan nak borak betul-betul pasal sejarah ke atau apa. Kita lebih kepada rangkuman. Highlight. Boleh lah. Macam tu lah kan. Macam kita baca berita lah. Kita baca berita terkini ke, benda-benda yang dah berlaku sepanjang game Baru ni. first time nak buat macam ni ke? Ni Ada pengalaman. kalau aku sendiri, aku pernah ada pengalaman dan dah pernah buat sebelum ni cover, tapi tu cerita lain. Itu cerita lain. Itu Premier League episode semua tu. Itu cerita lain. Sekarang kita fokus kepada edisi khas kita, Pesta Bola Pipa. Ada 8 match yang dah berlangsung, dah habis. Habis, Ya, baru habis. Banyak juga. Banyak. Itu belum masuk group stage apa-apa semua tu lah 48 kan. tim. Kali pertama. Betul. 48 kan? 48 ni first time 48. Tapi kita boleh kata apa lah, macam sebelum kita masuk ke perlawanan-perlawanan yang ada kat dalam round of 16 tu, yang boleh aku macam bagi summary lah. Kali ni World Cup yang full of attacking. Betul. Attacking. Boleh lah. Tapi Full of attacking. tak setuju sangat lah. Dia macam Macam mana kau boleh tak setuju pula. Gol banyak. Gol banyak ya. Tapi full dengan attacking, tapi kadang-kadang attacking tu tak memerangsangkan. Itulah yang kita boleh bahas lah. Ada bantal lagi tak? Bantal. Ada bantal. Tapi pada aku World Cup ni Siut lah sopan. Macam nak kahwin. World Cup ni offside, tiang berpisah tiada. Memang Disebabkan itulah aku cakap tadi, sebabkan World Cup ni dia terlalu gairah di bahagian harapan. Jadi mungkin lah pada aku lah, mungkin Itali tak deserve, memang deserve tu tak main World Cup kali ni. Sebab pada aku, kalau lah macam gameplay macam Itali tu main untuk World Cup ni kan, edition yang kali ni, satu tim pun yang selalu bertahan lama tu, memang tak takut dia. Ni live ni. bukan. Kita tengok gameplay sebelum ni dia ada yang bertahan. Betul. Kan, betul lah. Mm-mm. Macam Itali punya gameplay ni kau tak payah. Memang defensif lah. Kuda tua. Wow. Itali memang dikenali sebagai kuda tua. Berani. Kuda bukan, Itali dikenali sebagai kuda tua. Tapi kalau kau tanya aku zaman Maldini, Iniesta. Tapi Maldini tak menang World Cup. Dia Cannavaro apa semua tu yang lawan France. Game tu akan drag sampai penalti lah. Kat group stage yang aku dah tengok live apa semua, ada game yang drag sampai penalti. Tapi pun attacking tu.
Ya, pada aku attacking lah. Dengan offside, tiang berpisah tiada. Dia macam dah sebati lah dengan World Cup kali ni. Ada guna-guna apa-apa ke? Itu kita kena tanya bomoh-bomoh lah. Bomoh Bomoh. Senegal. Itu kita tak boleh kacau lah. Itu barang doang Tapi lah. macam yang abang highlight tadi, benda sebenarnya punca-punca orang tak dapat skor. Kalau bagi saya ada 3. Ini minyak ni. Keeper yang power. This time MVP. saya rasa semua orang akan setuju yang mana keeper-keeper sangat highlighted. Keeper semua, bukan nak kata 1-2 keeper je tau. Banyak. Most of team punya keeper yang perform. No lock in. Aku rasa bola tu, untuk yang dulu kita ada Jabulani kan. Jabulani tu dicipta untuk swing kan. Orang kata. Yang ni dia ada magnet aku rasa kat dalam. Magnet. Memang cari apa? Cari tiang lah. Trio nada nama bola dia. Oh betul dah. Aku tak tahu. Trinoda. Macam tu lah nama dia. Macam tu lah. Tapi jangan ternoda. Tapi Jangan ternoda. jangan ternoda lah. Mic lah sikit. Asyik cakap seorang-seorang. Okey. Dah dapat mic dah. Jangan ternoda lah. Tak, jangan ternoda. Apa jangan ternoda pula? Apa tu? Aku rasa dia ada magnet supaya bola tu, sebab tu dia melekat kat tiang. Itu point kedua saya. Penghalang gol yang kedua, lepas daripada gol keeper yang power, palang kanan specifically. Gentle, palang kanan. Tapi sekarang bila penalty kick, palang kiri tu. Tiang kiri. Bukan palang. Palang atas lah. Palang atas. Palang atas. Tiang kiri. Macam mana penalty kick? Penalty kick dia ke atas. Tak kena palang pun. Itu kita kena tanya Gabriel. Gabriel Jesus. Dah, aku Nanti ada terasa kan. Jangan. Okey. Eropah punya Liga Champion kita jangan usik lah. Kita fokus kepada kita punya. Cuba selit. Kita fokus Hari tu kepada. pun si Gabriel tu dah tertidur dah. Baru 2 hari lepas tertidur. Berani. Terbaring. Tak, kita okey, cerita tu kita lupakan sekejap. Okey, kita kembali fokus kepada kita punya perlawanan. Total kita ada 8 game. Banyak round Okay. 16. Macam-macam kita dah tengok, ada penggunaan bomoh daun kesum. So daun kuas, segala-gala method lah telah digunakan. Sampai dah tak tahu lepas ni apa jadi. Daun apa pakai tak tahu lah lepas ni. Tapi aku syak daun kesum lah. Daun Kesum kesum masih? pakai sebab dia boleh pegang dua macam tu. Okay, lepas tu yang kenapa bukan nak cakap apa lah. Sebab bila gameplay yang tahun ni dia banyak attacking force, negara-negara African kan, especially yang memang pakai steroid ni lah, orang kata gameplay laju. Betul. Ada satu benda aku nak highlight lah. Korang setuju hydration break ke? Hydration break. Itu benda paling tak patut diadakan pun sebenarnya. Kau tak setuju lah? Kau tak setuju? Asal nak kena ada addition break? Saya sebagai selaku netizen tiba-tiba untuk bola macam nak cakap mungkin ada yang cakap hydration break ni ganggu momentum. Betul. Okay, kita tak boleh salahkan lah sebab tu antara teori yang ada. Tapi bagi saya hydration break ni adalah ruang taktikal. Boleh jadi, betul, Untuk boleh jadi. ambil pada good side dia. Betul. Tapi hydration break ni, kalau aku salah, betulkan lah. Bukan akan digunakan, dia macam dah registered. Lepas ni bola akan hydration break kan? Saya tak tahu. Ke special for World Cup ni saja. Tapi seingat aku, dia dah buat hydration break ni. Lepas ni PL apa semua ada hydration break. Macam tu. Oh terus Kita kena tahu. Mungkin aku salah. general terus lah. Sebab sefahaman aku, hydration break atas faktor cuaca. Suhu dekat apa tu? Dekat US. Dia berdasarkan pemerhatian saya lah. Hydration break ni satu bentuk taktikal nak ada advertisement je. Itu pun kita tak nak masuk sangat. Tapi Sebab tapi buat betul mana? sebab apa yang Fox punya Fox advertisement lah. dan apa semua tu kan. Aku tak tahulah, sorry lah. Bukan Fox juga, Fox yang cover news apa semua kan. Itu pala tawa kan. Tapi cuma pada aku, kalau adanya hydration break ni menarik dari segi tactical tu best lah. Sebab contoh macam tadi kita ada tim-tim daun kesum ni kan, yang memang steroid ni kan, yang all out attack. Hydration break tu mesti diorang kena lepas tu. Diorang bolos lah masa aku. Itu yang Sebab dia drop. drop momentum. So aku tak tahulah, aku okey je. Nak kata tak setuju pun okey je. Harap cuma tak tahu macam mana lah. Sebab macam contoh lah, dia kesian kat tim-tim Middle East, tim-tim yang tapi Asia, tak boleh juga. yang macam kita yang makan nasi. Tim-tim Middle East, tim Afrika banyak yang perform tau.
Ya, faham. Kalau kita cerita pasal keseluruhan performance tu, aku rasa semua team perform. Kau tengok Cape Verde, Curacao apa semua. Kongo. Kongo first game abang dulu tak score. Empasi Pasti Kongo kan? Kongo lah. Pasti Kongo. Okay, keeper kita tak cakap sebab keeper tadi mungkin teori bola magnet tu. Ya, ini pendahuluan ke? Apa lama sangat ni? Orang tunggu. Sabar sebelum kita masuk. Sebab benda ni penting. Okay. Sebab lagi satu macam contoh Eropah kita tak cakap sebab dia dibarisi player-player yang macam especially macam France kan. Itu semua depan pelesit. Itu semua dia dah pakai 250cc punya orang tau. Nak harapkan macam tim-tim Middle East ni macam Jepun. Kita Jepun Honda je 125cc misal kata. Contoh. Jadi jangan lupa Hayabusa. ya, tapi diorang tak pakai. Maksudnya tak pakai. Macam tu lah. So pada aku macam tu lah. Mungkin hydration break ni ada manfaat dia. Ada juga benda yang mengganggu. Mungkin dari segi technical positioning, playing ke atau apa ke sebab tu lah. Betul. Tapi kau bayangkan macam contoh, kita berbalik sikit sebelum kita masuk kita punya konteks pada perbincangan malam ni. Kalau Itali masuk World Cup, contoh ni, kalau Itali, kita berbalik kepada tadi guna sistem kuda tua. Tapi orang cakap ini benteng Attack on Titan memang kita boleh give to Itali punya team lah. 3-5-2 diorang apa semua tu kan. Tu lantak kan. Tiba-tiba ada hydration break ni. Macam mana team ni dia bertahan minum air. Bertahan minum air. Dan kalau Egypt, Malaysia apa semua tu bertahan shawarma. Contoh. Jepun bertahan wasabi. Bagi segar. Bagi segar kan. Tapi macam Itali ni pizza. Tapi sebabkan kau makan pizza pun kau tetap ada benteng yang kuat kan. So mungkin aku rasa itu tak nak cerita pasal benda ni setting apa semua tu. Wah, tak tahu lama sangat lah. Harap World Cup next time World Cup next ni Itali buat analisis Betul tak? Bukan analisis sebab dah dua sesi sangkut. Tiga. 22 18 daripada 14 lah. Betul. Nampak apa? Pandai-pandai. Sebab aku kesian kat dalam rumah. Dalam rumah. Mobil lagi. Sebab sikit. Okay. Go. Bayangkan World Cup ni keeper semua perform. Even Manuel Neuer yang dipanggil balik yang tua macam tu pun dia ada momen-momen penting tu keeper mesti main peranan. Betul. Kan sampaikan yang yalah nanti kita borak apa pasal benda ni kan. Keeper Norway. Nyland. Cuba kau bayang Donnarumma ada kat dalam World Cup mau ni, jadi good. Itulah. Sebab orang berdebat tentang for sure lah bola kan. Kalau Tahu tak siapa cikgu si Donnarumma? Buffon lah. Salah. Bukan. Onana. Banyak. Tapi boleh jadi kalau Onana mana Senegal Cameron. Kamera tak dapat masuk. Cameron tak masuk. Okeylah. Jadi macam itulah. Itu kemeriahan yang kita dapat pada peringkat-peringkat awal masa group stage semua. Kita pergi pada perlawanan pertama. Okay. Perlawanan pertama ni apa? Kalau round of 16 lah. Round 16. Morocco dengan Kanada. Okay, sorry lah. Morocco dengan Kanada. Acap Kimi. Saya tak dapat nak cover lah match ni. Saya tak tengok. Patutnya kita ada shift masa tu. Kita ada shift. Tapi tu lah, ada pundit-pundit ni yang tak bertanggungjawab. Bos pundit pun tak masuk shift, sama je. Aku masuk lambat sikit lah. Mana tanya, World Cup kali ni timing kau tengok timing macam mana. Kalau game tu tahajud tu. Tu lah macam aku, ni pengalaman aku lah. Aku tengok World Cup di waktu yang memang waktu bekerja, waktu weekdays. Sampaikan pukul 3 ada masa tu ada masa group stage lah. Pukul 3 ada match, pukul 5 ada match, pukul 6 ada match, lepas tu pukul 9 ada match. Jadi mak aku terus direct dia cakap. Aku kata tak tidur ke macam pukul 3 Mbappe. Pukul 6 Haaland. Pukul 9 Messi aku. Saya ingat aku Argentina lawan Messi. Tu aku cakap, okey lah tu Mbappe tahajud. Haaland subuh. Messi duha. Tapi benda tu bagus lah. Itu kebagusan dia. Kita boleh tunaikan. Kita boleh jalankan macam tu. So berbalik kepada Morocco ni.
Aku tak tengok Morocco ni sangat, tapi start tengok game Netherlands. Tu round itu. Round 32. Lepas tu dia memang drag game tu sampai Issa Diop tu score tanduk, lepas tu penalti. Penalti betul. Penalti tu lah salah satu penalti tiang tu. Tu tak ingat tu. Ya yang Van Bruggen ada satu je. Van Bruggen dah save masuk, terkena kaki pula. Itu yang game tu. Dia cover shift. Aku dengan Mamu saya ingat. Tapi game tu dia sebabkan drag daripada dia game pukul 9. Dia drag sampai pukul 12 sampai lunch hour. Oh yeah, game itu ke? Game tu. Sorry, tak tengok. Sebab dia sampai extra time. Betul. Sebab aku ni kerja shift pukul 12. Dah bangun ni, tengok ni. Start pukul 9. Sambung. Mat, ni dah pukul 11. Game tak habis lagi ni. Dia lock dekat 0-0 satu sama. Sama last minute Issa Diop. Sama. Ni nak dekat pukul 12 Mak, penalti tengok atas motor. Tapi penalti dia rancak 3-2. Itu rancak. Tu salah satu game yang pada aku penalti dia best. Bukan game tu best, penalti dia best. Dia banyak membenyaikan. Weh, apa benda ni? Tapi apa Dia kata nak borak round 16. Okey, tapi aku start tengok Morocco dari situ. okey. Aku start Morocco dari situ. Bukan lima. Lepas tu Morocco, lepas jumpalah Kanada. Tapi okey, host nation ni kita borak sikit dulu. Ada 3 host nation kan. Kita tahu US, Kanada, satu lagi El Chapo, Mexico. Yang pasal cerita dekat Mexico ada apa tu? Training ground ada ular lah, sebelah ular tu aku tak tahulah. Tapi ada cerita-cerita tu lah. Ni, Merdeka bukan? Betul. Ada Switzerland tak silap aku apa semua tu kan. Tapi tu kelakar, tu lawak lah tu. Tu pulang lah kan. Diorang yang host nation untuk ni. Bukan senang kan nak host benda ni kan. Tapi pada aku, sebab aku tak tahu mana nak feeling ke Kanada. Itu pada aku game ni. Betul. Jadi game tu aku tengok. Cuma first half tu dia sebenarnya bukan 3-0 terus. Dia second half baru dia. Betul. Ni tak tengok. Ini tak masuk shift. Dia sebab acap Kimi lah. Aku satu acap Kimi. Player MU tu ada satu Mazraoui kan. Mazraoui Dia botak terus macam pergi umrah. Dia botak habis. Dia baru balik umrah. Kan dia boleh umrah. Cuma mungkin lah dekat game Morocco Kanada ni. Sebab kita anggap Morocco ni macam one of dia dalam match tu, dua tim ni Morocco is a big team lah. Untuk Asia pun pada aku lah. FIFA nombor 6 sekarang ni Morocco. Middle East punya Asia lah kan. Dorang Afcon kan. So dia macam mungkin lah kita tak urge untuk tengok sebab ni dah terlepas. Saya pun tengok sikit-sikit je. Sebab malam tu ada hal. So for sure dah people akan one sided dekat Morocco. Sebab yelah Kanada lepas sebab dia jadi host je kan. Dia tak. Itu Afcon. Canada house ni. Morocco host Afcon kan. Okey ni. Okey. Aku tengah ingat. So macam Morocco game tu dah jadi people favorite. Betul. So bukanlah nothing to talk about. Cumanya okey dah. Morocco sebenarnya Morocco ni datang World Cup kali ni dengan ni tau. Dengan satu tanggapan yang diorang masa final AFCON curi tuala. Dia Morocco pencuri tuala sebenarnya. Tapi maybe dah insaf lah. Kat Tapi sini. pada aku satu je lah. Morocco punya moment, aku sebenarnya pun tak ada full sangat Morocco kan. Tapi lepas game Netherlands yang dia sujud syukur tu. Itu. penalti Doa. Itu doa. salah satu aku rasa apa ni orang kata keberkatan yang manager dia panggil buat bulat tu. Manager panggil buat bulat. Tak lu last doa. Habis Van Dijk pun tak lepas. Tapi aku tak boleh nak cakap banyak sebab second half aku Kanada pun nak kata team preparation dia pun aku pun tak kenal sangat. Aku kenal Kanada Alphonso Davies je. Ni siapa tu nama striker dia tu? Oh, John John apa? Jonathan David kan. Kanada. Jonathan David. Tak ingat lah. Sampai tapi Kanada ni aku kenal Kanada ni negara yang aman damai macam tu lah. So Kanada dengan Morocco ni kesudahannya Sebenarnya 3-0. 3-0. Aku rasa memang Morocco well deserved ke. Easy win lah kot. Tapi Kanada tak tahu maybe perjalanan dia ke round 16 dia easy. mungkin route dia kan. Cumanya tak ada apa-apa sebab semua orang tahu Morocco ni dia ada macam dia punya brand dia dah cukup strong. People knows the players and everything and diorang ada good stat dekat AFCON. Walaupun tu trofi pulang balik kan.
Patut Senegal Mana kan. dia dapat pun? Tak, patut Senegal kan. Oh, yang bergaduh lepas match. Yang India ya. Okey. Okay. Teruskan. Dia kan. Okay, so easy win Betul. 3-0. 3-0. 3-0. So Acap Kimi pula diorang akan jumpa Menjadi Morocco menjadi pasukan pertama pasukan pertama lah yang ke ikut. round quarter final nanti. Dan Morocco ni kira untuk menutup cerita Morocco ni ialah takbir. Takbir. Ingat dia ni pasukan yang Muslim kalau ni. ikut dalam sistem macam ni, betul. Sebab nanti ada satu lagi tim yang sepatutnya takbir, tapi itu last. Itu last kita akan borak. Dia patut takbir. Lepas tu kubur. Ya, kita teruskan dulu. Game yang kedua. Alamak, ini pun saya tak tengok. Ini patutnya shift semua semangat sebelum game. Semua punya semangat sebelum game. Cerita teori itulah sebab kita ada perlawanan seterusnya tu Paraguay lawan France ni people favourite dengan lagi satu squad yang dia dapat untuk season World Cup kali ni OP sangat lah pada aku. Kopi. Daripada depan sampai belakang Macam pun boleh lah. keeper okey lah. Mike Nan okey ke Mike Nan. Cuma macam kan kita kata game attacking, lepas tu yang mana main defend je mesti kena tara. Orang kata kan mesti tembus. Betul. Macam Jepun jumpa Brazil kat 32 apa semua kan. Dia team yang defend ni dia mesti jangan bagi keeper banyak sangat save bola. Tapi keeper kan MVP. Tapi keeper tak boleh save bola banyak sangat. Nanti dia mesti masuk. Mesti lambat laun hujung mesti kena. Tapi ni Perancis diketuai oleh diktator. Okay. Apa lagu baru? Aku tak tahu lagu baru dia. Masalahnya Mbappe pun perform. Betul. Cakap pasal Mbappe sebab match ni dia kena ni lah. Kena kecam. Bukan kena kecam, kena racism punya ni. Harassment. Senang kita kembali Paraguay France tu juga. Aku standby. Dah siap alam apa semua. Tapi aku tak tahulah, mungkin dah macam yakin sangat dengan Olise kan apa semua tu. Sebab game sebelum tu dia kalahkan Sweden kan. Dia kalahkan Sweden. Tapi bila kat lawan Paraguay ni aku macam confident je lah kan. Macam France ni boleh kot. Tapi sebab Paraguay kalahkan si Jerman tu. Tak, aku rasa macam takut game ni akan hold ke atau apa. Which is aku masuk lepas second half. Dah 1-0 dah. Goal only from our captain lah. France kan. Si Mbappe lah yang score. Tapi game ni kan game bertumbuk. Betul. Orang kata game wrestling. Game bergerak ni. Ya. Mengata alam bergaduh. Aku tengok game macam aku kena tumbuk. Aku rasa macam tu. Senggut kan. Saya macam ni menang ni. Tapi rupanya besok bila tengok news ni apa kena tara, kena katek apa semua tu kan. Si Olise punya kaki kena libas macam tu. Like kita tak expect yang game tu akan jadi game yang ganas. Aku pun tak expect. France squad sedap, easy win. Betul. Tapi dia menang. Betul. Tapi melawan kepada keganasan lah. Paraguay ni macam Aku kartel. Aku tak tahulah, jujur lah kalau jujur kan. Siapa je pernah tengok selalu game Paraguay. Dulu play Paraguay gitu kan. ada satu player Brighton tu. Tapi aku dah lupa nama dia yang blonde-blonde tu. Dia score kan lawan Jerman. Aku tak lain, aku tak kenal lah. Paraguay ni zaman The Villa dulu aku kenal lah. Daripada keeper dia ada satu. Wah, Itu pun Paraguay pun last kenal pun player dia ni. Vidal Chili gila. salah Okay, relax sorry. Salah. Sorry. Salah. Vidal, Vargas, apa semua tu Chili. Vargas. Vargas. Dia Chili lah. Chili kan tak masuk. Sanchez. Ni Kellen Navas. Kellen Navas bukan Paraguay. Dia Costa Rica. Aduh tapi tu lah game ni Apa pun sangat lah. 1-0 lah. 1-0. Tak easy win sebab banyak berlaku keganasan. Next, tuan rumah. Kembali. Ini ada campur tangan. Okay. Before Panas game to start kan. Sehari sebelum. Bukan. Before game to start. Kau cerita. Kau kan tahu. Kau bagi info yang government interfere kan. Dia macam ni lah. Sebabkan USA ni tuan rumah lah kan. Dia punya campur tangan tu banyak sangat. Bukan nak cakap apalah. Tapi Balogun ni nama dia. Balogun. Yang rekat tu kan. Dia kena red card. Balogun. Kalau ikutkan undang-undang FIFA, tak boleh ada campur tangan daripada government. Tapi ini White House ni call Presiden FIFA. Cakap, macam asal pula dia kena red card ni, apa hal? Tapi
sejauh mana sahih info tu? Memang Weh. sahih lah. Sahih kod lah. Ni Kau info apa? Netizen Info netizen dekat lah. thread. Eh. Tak adalah sebab adalah keluar gambar-gambar Hmm. daripada Presiden USA sendiri Ha. yang kata ini tak sepatutnya fall lah, apa benda lah. Ya, yang si rambut blonde tu. Dia sebut nama dia? Rambut blonde tu Mesti. sebab dia cakap kesalahan yang kena dekat Balogun ni sama macam kes yang si dia tu buat. Tapi tapi kenapa dia tak kena kad apa-apa yang Balogun kena red card? Tapi kita dah cerita lah panjang masa benda tu kan. Kita dah Hmm. cerita panjang lah. Pasal But at the end dia dapat main ke? mana pun itu masing-masing punya peranan lah dalam nak dapatkan. Aku sebagai nak tengok game US, satu lagi lawan, dia lawan Belgium kan. Belgium. Sebagai US aku kena polisi. Oh. Lepas tu lagi satu manager dia Pochettino kan. Oh, macam tu. Pochettino. Kalau ikutkan US yang pernah main kat Europe, polisi. Ni siapa nama dia? Weston McKennie main Juventus. Ni Sergio Dest main Barcelona dulu. manager dia Pochettino aku ingat. Pochettino. Sebab itu je aku kena polisi je lah kalau ikutkan. Yang lain-lain tu mungkin macam nama play NBA lah. Diorang nama play NBA kan. Aku tak ada. Orang mana highlight kat main soccer ni? Diorang soccer bukan aku kan. Aku nak kata en route tu tuan rumah macam US, aku tak follow sangat. Sebab 3 game pertama US pun menang kan. Dia menang bersih kan. Tapi okay, Belgium, USA, macam biasa people favorite akan pergi dekat Big Team lah, which is Betul. ke Belgium. Tapi tak expect dia membantai 4-1. Betul tak puas hati dekat Balogun. Itu pun tanpa kehadiran De Bruyne tau. De Bruyne sub. Masalah Dia boleh tak main. Tak main. Okay, bila kita cerita pasal Belgium ni pula. Belgium ni dia macam seakan-akan pinjam bomoh-bomoh Senegal apa semua tau, African team. Yang dondong kesum. Orang-orang gosong sebab dia start pinjam aku rasa 32. Belgium group stage terseok-seok. Macam tak ada tuju lah. Aku rasa ini regeneration of Belgium punya era kan. Sebab dulu Daripada golden generation lah. dulu apa tu Roberto Martinez ataupun aka Manbai beribu bintang dia. Manbai dia dulu pegang Belgium. Abang Manbai lah, Abang Manbai punya kembar lah. Bukan Abang Manbai tu. Abang Manbai punya kembar lah. Sebab apa masa tu pun golden era tu pun tak dapat apa-apa. Bila regenerate ni aku faham lah tim ni aku di Lacatare nama dia kan. Ke Lukaku pun dah gemuk sangat lah, dah berat. Dia pun ada krisis banyak dah dekat Napoli. Aku tengok Courtois. Sebab ketua. Betul, sebab Courtois. Masih lagi konsisten lah. Daripada dulu sampai sekarang. Betul, walaupun Courtois masih lagi gaduh dengan De Bruyne. Hal-hal awet lah apa semua ni. Tapi hari tu dekat masa half time lah, dia berborak dengan De Bruyne tau. Courtois tu. Habis dah tu satu team kena borak lah. Ada tu aku tengok tak ada salam. Tapi lantaklah itu personal issue player lah. Apa kita sentuh kan. Cuma bila group stage dia macam tu, aku boring sikit nak layan Belgium. Betul. Memang tak tahu nak tahu apa ni sampai kan aku punya shift masa tu round 32. Aku tengok juga gigih kan. Aku dengan kau aku rasa. Which is dia jumpa Senegal. Yang Senegal talar 2-0 kan. Nampak aku macam ini tim-tim steroid ni buat ni betul. Diorang comeback. Diorang comeback diorang sama. Last minute gol tu. Lukaku kan? Bukan Lukaku. Itu kau tidur banyak kau. Game-game tu kau tidur banyak. Itu dekat aku tak skor. Dia ni tengok game yang dia nak je. Tengok dia punya goat je. Selektif. Kita kena cover semua. Lepas tu aku tengok game tu 2-0. Tapi jujur aku tidur kak. Aku tidur. Aku sedar-sedar 2 sama extra time Tielemans score penalty. Minit 1:20 ngam-ngam soi. Tielemans score penalty. Dan yang menariknya dia jumpa US. So aku masa tu memang macam nak endorse US pun apa saya nak tengok US kan. Tapi sorry tu saya Dengan isu Balogun mungkin player tu lagi semangat nak membantai. Sebab tak puas hati lah. Dia punya Betul. tahap tak puas hati tu sampai tim Belgium sendiri macam nak firekan saman lah. Sama like Tapi that. walaupun dalam match tu dengan Belgium, hilang. Tak. Rating 6.3. Berlari-lari je kerja dia. Tak main. Si Balogun ni main mana? Dia main Europe ke? Tak sure lah. Sebab Apa? tak kisah pun ke US. Aku tahu dia dari Lakers.
NBA. Wow. Tak, dulu moyang dia apa semua kan player NBA. Tak, dia tipu. Dia tipu. Tak tahulah aku bologun ni kan. Aku sebenarnya bologun tu kena red card pun aku tak kisah sangat pun. Maksudnya macam dia main tak main. Sepanjang group stage pun tak tengok pun Aku USC ni. polisi. Macam tu kan. Kanan kiri. Punya Lion. Ya, so game tu Belgium 4 Tempat dapat menjaringkan 4. Aku tu Belgium sebenarnya aku nak tengok De Bruyne je buat hantaran-hantaran. Tapi dia pun dah tua kan. Dah tua lah. 30 berapa dia? 30 lebih lah. 33 dia bayar aku kot. Oh, 33 lah? 33 aku boleh 33 lah. dia boleh consider as kuda tua ke ah. Tapi dia kuda tua lain. Dia bukan kuda tua. Itali. Okey lah, tapi tak apalah. Game tu menang, US gagal 2 tuan rumah. Kecunang. Kecunang. Congrats to Belgium lah. Dah lepas kan. Dengan jaringan yang banyak. Tapi dia menggila kak. Sebab lepas ini goal. Sebenarnya dia start dari group stage last. Dia menggila gol banyak. Okay lah, dia sangkut sikit dekat 32 lawan Senegal tu. Tapi lepas tu dia gol banyak. Okay, next game. Ini yang mungkin kita akan borak lah. Ini kita boleh hold kejap lah. For sure lah sebab tak payah hold, kita cerita je. Apa nak kita nak hold. Ada lagi tau. Sebab kita akan next game ni Portugal melawan Espana. Lawan Spanyol Portugal Bang Dodo last lawan dance. Cristiano Ronaldo jumpa Saya ada baca kat track lah. jumpa Lamine Yamal. Dua Lamine Yamal kenal. kenal lah. Kenal. Kau tengok yang ni lah, konten yang anti India tu yang LAMINE Lakshmi. Sebab tu panggil dia. Ya, Lakshmi. Okay, so Lakshmi bertemu dengan Bang Dodo. Teruskan. Mukadimah game ni semuanya pun main. Dia sampai daripada minit pertama sampai minit 13. Sedap lah main. Game tu sedap. 10 minit pertama lah. 10 minit pertama. Tapi ya Allah, lepas tu menyakitkan hati je tengok. And yang lagi menyakitkan hatinya, Portugal ni datang dengan skuad yang sangat-sangat sedap daripada defense sampailah ke attacking. Ronaldo kot the best striker in the world. Tapi kita highlight dekat midfield trio lah. Vitinha and João Neves. To pick Champions League. Kat tengah. Bruno Fernandes Premier League Player of the Season, 21 assist. Top assist. Tapi dalam game tu hilang. Tapi tak salahkan orang lah sebab Game yang sangat membosankan. sangat. Aku macam ada soalan lah. Bila kita borak pasal Ronaldo, kita tahu World Cup kali ni tiba-tiba GOAT ni high out. Messi versus Ronaldo. Padahal Mbappe form dia babi. Allahu Akbar. Wesh. Form gila. Haaland form. Lepas tu even striker-striker yang macam dia akan dia kita kenal tapi dia akan carry team tu pun perform juga lah. Aku ada soalan untuk kita bincangkan sekejap game ni kan. Memang player Portugal yang barai sebenarnya tak ada chemistry ke abang Manbai tu? Dia kalau Kembar Mambai. Abang Kembar Mambai kalau yang ikutkan yang sebenarnya maybe sebab manager lah Mambai. And tak ada chemistry tu pun mungkin salah satu punca lah. Tapi tak seteruk sangat daripada dari segi technical. Sebab technical yang memainkan peranan. Tak ada chemistry ni lain cerita. Tepi dulu. Tactical is number one. Tapi kalau dah tactical, dia main formation 4-2-3-1. Saya bukanlah pakar sangat pun. Saya ni pacai-pacai kan. Tapi katakan main 4-2-3-1. Sebenarnya Manbai ni bawa ni lah. Meta back pass orang kata. Kenapa nak back pass? Apa yang dapat sangat daripada back pass? Ronaldo tunggu bola. Ronaldo kena marking. Ronaldo dah tarik defender. Tapi yang lain tu kenapa dah tak boleh nak cari ruang untuk menjadikan gol ke memberi umpangan ke. Kenapa? Dia macam okeylah. Vitinha dia main dia defensive mid kan. Kalau kat PSG dia bukannya jenis yang keras.
Dia jenis yang mengontrol bola. Faham? Joao Neves pun lebih kurang dia center mid. Tapi Bruno Fernandes dia kan active mid dekat Manchester United kan. Game style yang apa? Gaya dia memberi bola semua kan cantik lawa kat MU. Tapi kenapa dia number 10 tapi dia boleh pergi main dekat dia deep down, dia turun sangat ke bawah, kenapa lah? So kalau dia dah turun ke bawah, siapa yang cover tempat dia? Okey, silakan. Saya emosi lah. Sebelum Kanza, aku tak nak cakap banyak pasal Portugal. Cuma I'm a big fan lah. Kalau ditanya siapa GOAT tu, mungkin kalau soalan tu I will idolize for sure Ronaldo lah. Aku first t-shirt jersey aku beli dulu memang jersey Manchester United tu, jersey Ronaldo. Jadi aku tak tahulah siapa kenal ke tak kenal Ronaldo ni. Tipu lah, satu dunia tak kenal kan. Jadi aku memang root for Portugal tu, one of it because of hype yang Ronaldo akan menang World Cup. Ronaldo sebab dia tak dapat lagi kan. Jadi pasal gameplay dia start memang Kongo lah apa semua tu, lepas tu dia okey lah. Yang paling best pun moment Uzbekistan. So kira macam harapan nak pergi ke nak pergi ke jauh tu aku tu macam susah. Lepas tu lagi satu dia macam kira aku tak rasa game ni dicipta untuk feed Ronaldo. Feeding maksudnya. Tapi macam mana pun dengan game Uzbek tu taktikal yang buatkan aku tengok macam dia ni tiba-tiba berubah. Maksudnya macam mungkin dari sudut chemistry team lah kot. Chemistry team maksudnya macam kira okey ni kena fight kat ni macam mana pun. Sampai ke Ronaldo pun dia turunkan ego dia kan. Kan dia player yang dikenali dengan ego kan. Yang tak boleh aku belah sangat tu, yang aku paling tak suka tu, dan nak dia punya pula play Chelsea. Pedro Neto. Dia god off tau. The god of apa tu? Meta back pass. Tapi penutup untuk aku lah, tak tahu macam mana kan dah Portugal macam tu, tapi itu antara hari paling emosi lah. Sampaikan MC dicipta. Sempena tersingkirnya Bang Dodo daripada ni, mungkin kita tak tahulah kalau 45 tahun nanti Dodo nak main lagi juga dekat apa tu? Next punya kejohanan. Aku harap Dodo dapat 1000 gol lah. Itu je aku harapan aku lah. Dan cakap banyak pun tak guna agak. Merino masuk kill the game terus tu. Lakshmi lah kalau game tu aku Lakshmi pun dia tak buat dia punya kel tu. Tak tahu kenapa gameplay pelik. Ataupun Lamine Yamal. Kita, kalau saya okey, sebab kita dah termasuk ke Lamine Yamal. Saya mula perasan mungkin pada round 32 ataupun dah penghujung group stage, dia tak berada sedikit pasif. Tak pasti. Dia diam banyak. Ya, mungkin pada awal permainan Spain menentang Portugal, dia kena pocket teruk dengan Nuno Mendes. Betul, lepas tu Nuno Mendes injured. Lepas tu okey, dia dah ada ruang, but still Lamine Yamal quite passive untuk game ni. Tapi kalau nak cakap passive, dia bukan by individu tertentu sahaja. Sebab saya tengok daripada minit awal sampai ke habis, dia bukan dia punya tahap membosankan tu dan pasif tu, dua-dua tim pasif. Okey, first half walaupun kedua-dua tim pasif, tapi ada 1-2 try daripada kedua-dua tim yang macam almost boleh mencipta gol lah. Betul. Tapi kita tengok game Portugal Spain dengan harapan, aku nak tengok CR pergi jauh tu. Come on lah. Tapi betul. Apa yang dia persembahkan dengan back pass, slow. And problem yang saya nampak dekat Portugal bukan sekadar team. Sebab okey, kalau team problem, Bang Do position baik, dia cuba buka ruang tarik ke apa. Okey, Bang Do pun benyai. Bang Do minta maaf pada fan-fan Bang Do. Ada satu tu dia nak melipat kan. Yang dia nak try melipat tu. Itu je lah. Lepas tu lain jadi ikon. Dia betul bang. Dia kebanyakannya most of the time duduk depan tu sekadar menjadi ikon bola sepak. Dia tak ada press bola lah saya tengok. Apa yang saya perasan, dia tak ada press langsung bola.
Dia just menunggu dengan harapan teammate akan pass ke dia. Tapi bila dah dapat ke dia bukan nak cakap apa. Sorry lah. Dia dah tak boleh dribble lah saya rasa. Betul loh. Susah lah. Betul. Sebab apa? CR Gameplay lain. waktu lawan Spain tu, apa yang jadi kat CR ni, benda-benda yang dia selalu buat, yang sepanjang career dia buat, dia tak buat. Dia tak challenge bola, sangat obvious. Pressing tak buat, tak tahu berat ke apa. Tu lah, pressing, positioning pun kadang-kadang tak memberi option kepada midfielder untuk forward dengan bola tu. Terlajar. Sebenarnya banyak Terlajar, bola tapi dia terlajar. Banyak chance lah. Ada kat chance lah. Cuma ada satu chance tu, kalau all Bangdo ataupun prime Bangdo yang waktu dia dapat through ball ke dah masuk kotak dekat belah kanan. Betul. Kalau Bangdo prime dah akan turn bola tu ke kiri dan dia akan guna kaki kiri. Tapi tak tahu, dia macam mati akal. Even sometimes dia dapat bola waktu counter pun dia boleh stop and back pass. Sama ada terpressure dengan Manbai ke, tak pasti. Tapi keseluruhan performance daripada pasukan Portugal, jiwa nak menang tu tak ada. Macam yang saya tengok daripada pasukan Spain pula, dia orang ni macam star player pun siapa ya? Berapa orang yang kita kenal? Yang selebihnya ramai budak-budak muda kan. Tapi gameplay diorang cantik. Maksudnya midfield seperti biasa memang Rodri sebagai anchorman, Pedri yang menjadi playmaker untuk diorang. Saya rasa lah kan. Pedri Spain. Pedri bukan Pedri playmaker betul. Pedri. Ni Yamal, siapa left wing kan? Saya tak perasan left wing. Ni player Atletico, Bueno ke apa tak nama dia? Player Atletico. Buena. Oh. Lepas tu ni Oyarzabal. Dia false nine sebab Nice. diorang kan tak ada striker kalau ikut kan. Spain main memang dah dululah diorang ada David Villa zaman-zaman tu, lepas tu Prime Torres, lepas tu diorang ada dulu pernah diorang dah change ke false nine semenjak Fabregas main. Fabregas nombor 10. Fabregas. Lepas tu diorang dah tak produce striker. Lepas tu striker diorang kan macam Gerard Martin apa semua tu kan. Ni siapa namanya? Ala Ferran Torres Ferran Torres tu false nine juga. false nine kalau ikut kan. Tapi dia tak ada pure striker macam dulu. Tapi Ferran Torres pun, aku Ferran Torres tu dia macam goal post tu kena anjakkan ke dia. Time tu dia aura Darwin Nunez masuk kat dia. Tapi kalau Darwin Nunez kan, dia punya miss lain macam tau. Nicholas Jackson pun miss lain macam. Ferran Torres punya miss memang betul-betul FIFA punya miss tau. FIFA game. Dia macam kau kena tarik palang tu. Yang paling laka-laka lawan Cape Verde lah. Lawan Cape Verde tu yang dia dah depan tu dia tanduk tiang je lah. Tapi ada walaupun macam saya cakap, game pasif daripada kedua-dua tim. Cumanya first half tu saya tak tahu kenapa back Portugal main macam tu. Ada satu lob dekat Oyarzabal yang orang kata sama ada dia offside ataupun tak. Oh tu. Tapi dia macam tak tahu dia gopoh ke apa. Keeper tepis kan tu. Keeper tepis. Pujian harus diberikan kepada Diego Costa dulu. Diego Costa 2-3 save dia buat. Keeper mesti form. Form dia waktu Oyarzabal satu. Lepas tu ada 2 attack sekaligus. First daripada Yamal. Dia dah tepis, melintang ke kiri. Lepas tu siapa lah yang belah sana kiri tu, dia shoot lagi sekali. Dapat ditepis lagi sekali oleh Diego Costa. Yamal ni dia start hidup balik masa Nuno Mendes dah start injured. Betul. Kalau tak sebelum tu memang nampak dia poket lah. Tapi apa pun pujian harus diberikan lah pada tim Spain. Aku boleh concludekan ni game boring siap sebenarnya. Game boring gila lah dia. Spain Portugal bang. Dia boring untuk kedua tim. Tapi bijaknya sebab saya dah expect lah ini mesti bolos ni. Cuma tak tahu bila bolos. Tapi part yang bolos tu pujian harus diberikan kepada Spain. Okay, memang Merino score. Okay, Merino score. Tapi diorang take advantage dekat free kick tu. Diorang tak direct kick. Tengah macam back ataupun tim Portugal tengah kalut-kalut kat situ. Dia terus one tap pass through ke Merino, gol tepat minit 90. Orang negara punca ni. Punca yang siapa punca? Dapat free kick macam mana pula? Si siapa? Si GOAT Bernardo Silva. Aduh, Bernardo Silva good ke? Tapi sebenarnya aku okey je dengan player Bernardo Silva pun okey. Aku rasa lah
sayang kalau dia tak try tactical kot. Maksudnya macam kalau let's say dia main 4-4-2 dia try 4-4-2. Ronaldo saya rasa kalau dengan ada pairing striker, Itu lah. Lepas tu macam contoh apa tu, try 90 minit tu Ronaldo main. Ramos tak masuk. Ramos kan? Ya, Ramos. sebab even orang kat track pun saya cakap patut bench je Ronaldo, masukkan Ramos. Ya. Sangat disayangkan lah. Sebab waktu group stage ke waktu part mana Bang Do keluar, game terus jadi laju. Ni lah round ketiga. Ni Croatia. Itu pun kontroversial juga kan, last minute. Tapi tak apa. Kita tutup cerita Portugal yang panjang ni. Ya, aku doakan. Thank you for the legend lah. Thank you for my legend. I grow up with your records, Whatever your my breaking God. records and so on. Kita pergi ke ada salah satu lagi game yang di dalam game ni dia ada Ada gamers dalam game ni. dalam game ni dia ada Last Dance juga. Dia ada juga kita punya Future God. Boleh kata. Brazil menentang Viking Norway. Viking. Itu kita dapat lihat e-sport gamers Neymar dos Santos Valorant player merangkap segala game yang ada. Dia lawan dengan kita punya Viking lah. Haaland ni dia lah memang siapa lagi striker zaman sekarang kan. Nak game bila Pep punya sistem masuk false nine apa semua ni susah dapat striker. Aku yang pure striker. game Brazil Norway ni aku memang aku pacai-pacaikan si Neymar ni je. Sebab dia duduk terkinja melompat, warm up game Jepun kan. Tak masuk. Lepas tu masuklah ke 16 ni. Masuk minit 60 tau. Minit 60 dia dah masuk. Okay. Minit 61 back pada yang kita buat tadi. Hydration break. Dia masuk macam hydration break kan? Second hydration break. Yang kelakar dia masuk hydration break. Aku cakap Neymar memang bercuti kan. Neymar memang bercuti. Orang semua lights out pukul 10. Dia pukul 10 dah on PC. Dia tu kalau Ancelotti boleh call media ke atau apa. Ancelotti ada DM aku lah. Besar kabel Besar kabel. Dia cakap dia minta kalau boleh semua player Brazil pukul 12 lights out. Tapi ada satu bilik tu lampu terbuka. Jadi suruh assistant pergi check. Assistant balik cakap dia, siapa? Ancelotti tanya. Dan tu dia tak jawab, takut lah kan. Sebab dia pride. Baik macam tu. Lepas tu Ancelotti pergi sendiri. Buka, ketuk. Neymar. Tengok apa? Kau main Valorant. Tak tidur. Lepas tu Neymar cakap, kau bukan bagi aku main pun besok. Yang tu lah. Dia kata bagi aku setiap. Itu yang besok tu bila pemilihan apa tu, play line up tu. Ancelotti cakap, kau tak boleh main, kau tidur pun 4 jam macam ni. Tak cover game. So itulah pasal dia tak main lah. Tapi aku tak tahulah kan. Itu pulang pada Neymar lah. Neymar tu thank you juga untuk Neymar, salah seorang penari. Betul. Sebab kita kenal Neymar ni dengan gaya game dia sambar kan. Sambar dan kelicikan dia sebenar. Tapi besar kat kabel. Ancelotti boleh call direct. ada Ronaldo pun call aku. Ronaldo lepas game Portugal tu Ronaldo ada call aku. Tapi aku cakap dia upstairs. Dia cakap Neymar ada chat. Neymar chat. Dia cakap boleh loan tak? Loan berapa? Ronaldo cakap. So aku cakap dia 100. Neymar cakap kat dia boleh loan $100 lah. For what? Siu kata. Dia kata nak dia dah jual PC. Tapi nak beli upgrade spec baru. Upgrade spec baru. Tapi Neymar tu balas tu dia cakap, hello bro, how are you? I feel you, dia kata lah. Kan? Can I loan 100 macam tu lah. Lepas tu seperti yang satu lagi yang jadi moment kat dalam game tu, ada banyak artis turun tengok. Betul. Jay-Z got highlighted. Jay-Z pun sebenarnya nak kutip hutang. Kutip hutang kat Neymar. Sebab kau perasan tak, game Brazil lawan Norway jarang dia suruh Neymar. Lawan Norway. Dia suruh Neymar lambat sampailah Neymar masuk hydration break. Aku cakap dia main 20 minit je total kan.
Tapi aku tak ada cakap banyak Haaland memang the best. Haaland ni Haaland pun sebenarnya macam Bang Dodo juga. Dia tak nampak sangat game tu, tapi dia adalah, dia nak kata dia pressing, dia tak pressing sangat. Tak bersih. Tak pressing sangat. Tapi dia moment tu je. Dia memang datang moment waktu lah. tepat. Dia datang waktu Okay, kalau tepat. kita boleh tengok Norway, saya rasa daripada round 32 kot dia dah start perangai. Betul. Main Haaland mana tak nampak 60 minit pertama, 70 minit pertama, 70 Lemah. minit game pressing, defend, 20 minit terakhir mesti buat gol. Kalau macam kita tengok Norway Brazil, Haaland minit 79. Tahu tu sampai. Okey, itu gol tanduk. Tanduk. Gol tanduk. Dia kalahkan siapa? Dia kalahkan musuh. Oh, Dia kalahkan terbaring. Musuh. Musuh dia terbaring. Apa ni? Gabriel. Gabriel Jesus. Bukan. Magalhães. Bukan Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Silap. Gabriel Magalhães. Magalhães. Tapi- Magalhães. Tak tahu aku. Sorry lah kan. Tak tahu. Tapi Haaland, aku rasa game ni pun Haaland ni dah kenal dah. Apa tu? Anak Ali. Anak Ali. Alisson. Alisson Bakar. Anak Ali Bakar. Dia kenal sangat dah anak Ali Bakar ni. Tapi tu lah, anak Ali Bakar ni dia bagus. Dia one of the best keeper juga kan. Tapi cuma aku rasa Haaland tahu macam mana ruang-ruang tu nak. Sebab second goal dia tu, Sangat bersahaja. itu maksud aku intelligent striker. Dia kalau kau kenal pun orang tu, dia bukannya gol yang macam kau tap in ke atau apa. Dia placing tau masalahnya. Dia dapat, dia placing, shoot. Dan kau berhadapan dengan anak Ali Bakar. Maksudnya macam kita jumpa kita Farizal Malias ke Konformi Tekman kan. Kalau kita kat Malaysia, kau nak kena shoot lawan dia ni. Macam tu kan. Tapi salute lah Viking. Dan tepat di minit 90. Lepas pada tu tim Brazil masih lagi berusaha untuk mencipta momen comeback. Tambah masa 11 minit tak silap saya. 10 minit. Ni. Ni orang kata last, betul-betul last lah. Gol sagu hati. Sebelum menutup era international appearance. Itu pun bergaduh dengan keeper. Betul. Dia psycho keeper tu. Psycho. Dia cakap, baik kau bagi aku bola cepat. Kalau tak. Tapi keeper tu cakap, Dia feeling boleh comeback 3-2. Dia pressure keeper dia acah-acah psycho. Okey, penghormatan ataupun gol sagu hati lah kepada Neymar e-sport. Neymar e-sport. tapi Neymar ni pula, ingat tak minit ke 80 tak silap yang Casemiro ada ni. Ada buat satu hantaran. Tapi dia type in je tapi tak dapat pun. Kalau dia type in je dah gol tu. Tu bukan antara Casemiro yang pergi shoot jadi kuat. Dia boleh leret dia bola tu. Casemiro pula ada satu hal. Casemiro. Tapi macam hantaran Casemiro tu aku rasa dia dah tak sabar lah nak main dengan Messi. Kami. Apa lagi? Hal lain? Aku rasa Norway Brazil contoh lah. Tapi daripada gameplay pun memang nampak sukar ke Brazil nak penetrate. Tapi Norway ni pun nampak lah the real underdog lah. tahniah pada Norway. The real underdog. Kita moving on lah. Untuk Abang Neymar, Selamat bercuti. Bayar hutang. Jangan lupa bayar hutang. jangan lupa bayar hutang. Aku menangis. Menangis. Dia menangis. Macam mana nangis? Oh dia nangis. Dia menangis. Aku tak nangis apa-apa. Aku nangis. Yang game ni aku tak emosi pun. Bang Dodo tu yang emosi jap sampai minta MC. Tapi tangisan Neymar di hujung tu bukan sekadar sebab dia last dance, tapi sebab dia nak kena fikir macam mana nak bayar $100. Jay-Z, Dodo kan. Tapi game Suka-suka je kita Norway fitnah Brazil. Neymar kan. Brazil tu kan baru Ah. game Bang Dodo. Hmm. Lepas Bang Dodo tak lepas, Neymar kawan ni saya dapat pada saya punya insider. Call kat. Bukan call saya dapat insider kata habis je game Bang Dodo, Neymar call Bang Dodo. Tanya, "Weh, jom cuti." Ajak cuti. Ada Dodo dah sangkut. Aku tahu dia akan cakap start ayat dia tu. Dia chat Ronaldo mesti I feel you. Tapi ada ura-ura lah orang cakap Neymar nak pacak stall burger. Bapak dia pacak stall burger. Dia tak Ni sembang pacai sembang pacai lah, dia pacai lah. Realitinya Neymar thank you for dia punya ni kan. Thank you for dia punya apa tu? Dia punya record jugalah. Record Neymar pun history kira- dia. Dia one of kira bermata untuk Brazil lah. Dia ni apa tu orang kata putera yang lahir Ya, di kala dua raja tengah bergaduh, betul. tengah berperang. Tapi kita Dia putera negara mana?
Brazil lah. Brazil lah. Brazil lah. Rio lah Rio. Rio. Cuma tu untuk yang kita punya ni, Brazil ada last Brazil ada apa tu? DM dekat Twitter, dekat X. DM aku dia tanya kalau macam mana nak meniaga burger. Dia kata dia ada kawan kat Sentul. Mampus. Tahu tak kawan tu kita kenal? Dia tak boleh. Tak boleh lah. Fancy lah, fancy. Kita good lah untuk Norway. Seterusnya sebab kita borak ni pun kita tak ikut susunan game siapa main ni pun. Kita ikut kat mana Google tunjuk ke. Okay, next. Kita ada negara yang besar dia punya sejarah dan juga tim kartel. England mentang Mexico. Wow. Sengit. Wih, sengit. Game ni dan game paling best lah dekat round El Chapo. round 16. 3-2 dimenangi oleh England. Bagaimana? England banyak orang buat speculation yang one of choices to win World Cup, banyak. Tapi England aku banyak kelakar tengok Tuchel je. Rambut dia makin banyak hilang tu. Nak menghadap Liga Span tu. Nak menghadap Memang si Madueke lagi. Madueke lagi. Tapi Madueke dia favourite kan. Aku kadang tu kesian tengok dia maki si Yacht Span. Member tu rahang tengah patah. Lepas tu kena cover pula James injured James injured kan. Dengan apa tu? Kwanza rekat yang game ni lah. Kan apa tu? Trend kau tak nak bawa. Contoh satu. Lepas tu bila dah jadi macam ni, apa nak buat kan? Ni Kwanza rekat game ni. Game ni dekat. Selamat lama 2K main right back. Tapi aku tak main, aku root for England ni satu King Kane lah. King Kane dia deserve lah. Tapi even though kalau England menang pun for King Kane lah. Satu lagi kak, Bellingham. Dia gol. Tapi World Cup aku rasa England yang form banyak dia. Game ni pun dia skor 2. 4 gol sekarang. 4 gol. Dia skor 2. Dia skor 2 kan. Bellingham. Itu moment juga ah. Which is lagi satu yang tak boleh belah tu ni lah. Dia punya wing, kalau dia start Gorgon barai. Betul. Tapi kalau dia start Rashford barai. Tapi kalau diorang super sub, okey. Macam Betul. Gorgon game sebelum lawan Kongo, 2 assist kepada King Kane. King Kane menunjukkan 80 million dia ke Barca tu berjaya kan. Tapi bila start je, tak silap aku Gorgon start kan game ni. Game ni Gorgon start. Dia jadi Gorgon balik. Cuma satu Madueke tu je aku tak faham. Madueke Chelsea main player tu masalahnya. X. Madueke, Pedro Neto, ini aku rasa founder pertama Meta Back Pass. Cuma beza Neto ni gentil-gentil bawa belakang. Madueke ni gentil pushi sampai dia lupa line tu out. Macam tu, itu gameplay dia aku tak tahu lah. Mungkin budak-budak Teta ni kan. Budak-budak Teta dia sekarang budak-budak Teta. Betul. Budak-budak Teta kan. Dia dah terbiasa untuk bawa bola tu sampai ujung corner. Mungkin. Tapi game England ni pula yang paling menyelah memang ni lah. Siapa nama dia? Bellingham lah. Bellingham salute lah. Dia macam silakan. Okay, dia bukan apa sebab memang Kwanza dapat red card game ni minit 54. Tapi walaupun bermain dengan 10 orang pemain, diorang still dapat mengekang kemarahan Mexico. Sampai Mexico pun hanya boleh dapat gol pertama minit 42. Itu pun selepas England leading 2-0. Lepas tu Kane dapat skor gol ketiga melalui sebagai penalti. Betul. Lepas sebelum penalti tu Kwanza dapat red card. So sebelum minit 60 dah ketinggalan 10 orang pemain mentang 11. Harry Kane dapat penalti gol minit 60. Minit 69 pula bolos dengan Mexico. Tapi daripada minit 70 lah kita tak 20 minit dia dapat bertahan dengan 10 orang pemain. So solid performance lah. Sebab Tuchel tactical ni juga. Dia masukkan ni tau. Tactical. Dan Burn Cadangan besar. Mexico akan main cross. Ya. Mexico akan main cross. So dia masukkan Dan Burn yang akan menang ni duel. Tapi Tuchel dia kira favourite juga si Dan Burn tu sebenarnya. Sebelum ni dia yang bagi chance kat Dan Burn dapat call up kan. Orang pergi kan? Kenapa Dan Burn ni kena call up? Dah tua lah.
Dia tua dah ke? 30 lebih. 30 lebih lah dia. Tunggu masa tu. Tapi untuk El Chapo, Mexico main untuk lencana dia tak ada lah, boleh cakap. Walau dia one of host nation juga, laluan dia pun sedap juga lah, sebab dia bukan nak kata laluan dia mudah, tapi dia play by macam menang 2-0 kan, macam tu kan, menang 1-0 2-0 macam tu lah. And aku pun tak follow sangat tim Mexico ni, maksudnya bukan lah nak kata tak tahu. Raul Jimenez tu tahu ke kan, striker dia tu, tapi tak follow. Siapa dah susah Amerika Latin punya belah apa semua, jarang kan kita nak dapat tengok game no Amerika lah, maksudnya macam yelah, kita bukan selalu tengok game US. Siapa tengok MLS? ada tengok MLS. Adalah Sebelah tu tim lah. adalah kan. Apa tu, harapnya macam kira tak tahulah, Mexico ni kalau ikut Simpson punya teori lah yang sepatutnya berjumpa dengan Portugal Bang Do di final. kan, tu kan Simpson punya teori kan tu kan, Mexico lepas tu 2-1 kan. Itu semua pun agenda jahiliah juga, aku rasa tak boleh percaya lah. Bagus lah, cuma mungkin aku harap penutup untuk game ni, walaupun ketandusan player untuk squad England, diorang dah nyanyi Wonderwall tu kan, ramai-ramai kan, apa semua tu, it's coming home diorang tu jauh sikit lah perjalanan. Jangan Dah, masalahnya setiap season it's coming home. ya, itu lah pasal. Takut is going home je. Itulah, kalau boleh aku mengharapkan England pun one of finalist lah. Sebab kalau tengok daripada stats dengan kejohanan yang lepas 8 tim 8 tim ayalah. Mana England 2 kali masuk final Ya, France, England yang tu kan, Morocco dengan 4 tim sesi lepas Argentina, France, England, Morocco, negara Messi. Brazil, Argentina. Netherlands dan Croatia. Ya. Tapi this time 4 tim Yang sama masih lagi masih kekal. untuk bertahan Ya, sehingga betul. ke quarter, iaitu Argentina, France, England dan Morocco. So itulah untuk Tuchel. Kalau boleh buat treatment lah. Kalau pening, kalau Yunam hacker. Boleh ni. Tanya Gabriel buat kau tak ni. payah Gabriel lagi lah, dia dah habis. Gabriel buat rambut lah. Tukar boleh tanya. Tapi betul lah, Gabriel tu pandai lah dia. Okay, Kita teruslah So perlawanan terakhir iaitu game pagi tadi, awal pagi tadi dan pagi tadi. sebelum kita masuk ke perlawanan yang paling hype, yang paling hype. dinanti-nanti, disebabkan Bang Dodo dah pulang pergi ke airport dan Neymar juga sudah apa tu, SP letter PC baru. Lepas tu kita start dulu dengan game Swiss Colombia. Granit Xhaka yang Granit Xhaka. dikabarkan bakal ke Chelsea. Wah, aku happy. Ya. Dia ada rumours lah sebab Jabi nak dia. Tapi tak apa, kita bukan nak cerita pasal the London Blues ke apa ke. Switzerland, Colombia pagi tadi. Tadi di mana tak ada pandit pun Pukul 4. sign in. Pukul 4. Game pukul 4. Saya sign in lah. Kau sign in sekejap je. Abang pun ingin juga. Aku sign in ke? Aku sebab itu cerita dia nanti. Sebab dia keberterusanan game yang sebelum tu buat aku tak boleh tidur. Aku emosi. Kan? Tapi dibawa ke game Switzerland tu, sebenarnya asalnya sama kak. Jarang tengok Switzerland. Tapi tahu player-player Embolo tahu lah kan. Sama Embolo. Dulu kotak sepatutnya Switzerland ada Jan Sommer. Jan Sommer dah retire kan. Ni Shaqiri Nakma, betul. Ulti Alvinson lah. Jangan, tu lagu rap Melayu. Yalah Shaqiri. Tapi ni zaman baru kan. Tapi Shaka main lagi. Yang aku boleh rangkumkan, sebab dia dah tiba-tiba tengok je game ni. Diorang ni elok main futsal. Dua game. Untuk game ni. Elok Sebab futsal dia menyerang. Tapi bila kat kotak penalti, dengan Luis Diaz. Dia ingat gol tu kecil kot. Macam tu. Yang keeper si Switzerland ni pula, ni siapa nama dia? Kobel. Kubel. lah. Betul. Dah Dortmund. Kobel ni sedap solid. Dia pun okey betul. Pun form ke. Akanji bersama. Akanji perform. Tapi berita momen paling the best aku rasa memang dah nak. Okay, dia ada minit terakhir lah. Kau tak tengok kan? Minit. Tak, game ni kalau kau tengok highlight pun tak ada guna. Sebab dia punya momen kat situ. Dekat penalti. 100 minit 115 something lah. Dah nak ke 120.
ada satu chance tu, aku tak tahu nama player tu, tapi dia blonde, dia ada macam blonde sikit lah kan. Betul aku cakap, dia ingat tu gol futsal. Ni Kubel, ni dia. Sebenarnya dia macam terback pass header seingat aku. Dia terback pass header, lepas tu player Colombia tu dah dapat masuk. Aku ingat ni momen dah menang. Ke sana bola. Ke sana. Yang dia shoot ke sana tu. Tak, dia kalau macam kau placing tepi tiang tu, aku faham lah. Maksudnya macam, oh ini momen lah, macam aduh miss chances apa kan. Ke sana Mat bola. Sana. Ada satu je momen yang best masa kita, kau tak tidur lagi, kau tak tertidur ke apa. Yang ada satu player tu dia try, lepas tu Kubel save. Itu je lah momen. Lawan. Itu je lah momen. Okay, lepas tu game ni boleh ditutup dengan penalty shootout. 2 gagal daripada Colombia, which is tu lah sebab dia pun dah extra time tu. James Rodriguez pun lah legend juga, nama legend kat James dulu kalau kita ingat Brazil punya World Cup kan, James dia punya Brazuca, zaman-zaman Brazuca. Lepas tu okay, tapi tak apalah. Lepas tu penalty kick, 2 gagal, satu Kubel save, satu lagi Tiang. Memang Tiang MVP Tiang di atas. Davinson Sanchez, dia player Spurs dulu. Davinson Sanchez tu yang gol masa lawan Portugal, tiba-tiba VAR kata dah jadi draw. Tapi yang the best part is Akanji lah. Akanji dia berjalan dengan penuh yakin sampai ke bola, buang tanah lagi buang tanah kat start boot Puma dia tu. Sebab dia dulu ex-player City. Dia dah menang semua kan. Lepas tu sekarang dia main Milan. Inter Milan. Okay, lepas tu dia tarik nafas. Sup sama dengan Gabriel. Aura tu masuk. Gabriel ke sini, Akanji ke sini. Erin. Aduh, Akanji. Begitulah game berkesudahan. Lepas tu player lupa Umar Amdouni kot nama dia, Amdouni, player Switzerland tu menjaringkan gol kemenangan. Penalti 4-3. So all the best for Switzerland lah. Harap dapat jauh juga perjalanan. Tapi aku tak tahulah kan, sebab ni dah masuk intense kan. Susah. Kita pergi Dia akan bertemu dengan the most big team. ya, dan kita akhirnya sampai Ya, ini game game terakhir yang kita akan rangkumkan, di mana saya bersama Anza, kita tiba-tiba last minute we decided to pergi tengok live, tengok kat Mamak dah setapak. Memang game ni rancak, penuh debaran, tapi ini antara satu game yang buat aku balik rumah emotional. Betul. Emotional gila-gila, tak tahu kenapa lah. Tak tahu reason. Walaupun kita tahu ya, kita bagi tahu dulu game ni semua orang tahu jugalah. Argentina menang 3-2. Which is momen menarik tu adalah ketika macam mana Egypt boleh skor 2 on the first half tu. First goal minit 18. Oh no, second half tu satu lagi kan. Lepas tu Argentina penetrate. Tapi momen paling epic sebenarnya starting of the game. Bila goat one of the goat lah. Not your goat lah, tapi people kita people tak boleh goat deny yang dia good. Dia good. Lionel Messi. Cuma beza dia mungkin Ronaldo, why Ronaldo call as Ronaldo, penalty kick dia mungkin banyak records dia berjaya. Tapi Messi ni dia main, dia bukan beza. Okay, kalau Gabriel dia main rugby kan, Gabriel dia memang suka, dia ingat tiang gol tu yang ada lagi palang tinggi, Palang rugby. Messi pula aku rasa dia main yang macam dekat timpak tu, yang gol yang kena masuk celah-celah. Sebab Messi punya penalti semua bawah. Yang miss lawan ada satu tim, bukan Cape Verde, masa group stage pun miss juga, ada satu kan penalti group stage. Itu pun miss. Yang ni pun semalam dia pergi situ juga. Itu dia punya, dia tak ambil penalti. Dia ni apa dia reti? Dia reti, tapi itu kau jangan main-main dengan dia. Jangan main-main, nanti Rodrigo di Paul pukul kau. Rodrigo di Paul dia jaga. Tapi sebenarnya kudos lah. Messi tak salah apa, cuma aku geram macam tu. Messi tak buat salah apa pun dalam game ni. Cuma macam it's natural sebab yalah betul. Kita bukanlah fanatik ke Messi. Bukan penyokong Argentina, tapi bukanlah pembenci Messi dan Argentina pun. Betul. Cuma kita macam, ini kalau Argentina sangkut ni, seronok nak tengok reaction fan dia. Kalau sangkut kan. Lepas tu dia macam kira
sebagai fan CR, kau tengok game ni dengan gagasan yang macam nak Messi pun habis juga. Messi sangkut. Sangkut satu line. so diorang boleh jumpa kat airport. Tapi masalahnya Bertiga dengan betul. Neymar. bercuti dengan Neymar sebab Neymar dia dah beli tiket Ronaldo misal kata. Tapi rupanya Messi dia extend. Itu lah. Tiket dia memang sambung lagi lah. Tapi Messi score masalahnya. Messi score. So yang buat lagi aku sakit hati sebenarnya. Game Game tu 8 dah 8. lead. Game Okay. seimbang. Betul. Tapi first half Messi Egypt dia banyak Score. attack, banyak Betul. bawa daripada kiri dan kanan. Dapat gol pertama Betul. melalui tandukan. Betul. Bola sampai siapa ni nama back MU tu? Martinez. Bukan Lisandro Martinez. Lisandro Martinez tak dapat gol mengekang Liver. pertandingan tersebut. Gol melalui Gol. tandukan. Tandukan. Gol melalui tandukan. Ngamuk-ngamuk kepala dia tu kat bola tu. Betul. Sikit lincah punya muka macam ni ke? Kita tak expect boleh masuk. Betul. Sebab, memang kita nampak Egypt nak penetrate sedikit susah. Betul. Tapi dia dah still control. Seimbang je dengan Argentina yang mana diorang control tapi diorang tak dapat nak penetrate Betul. lah. Lepas tu after that baru Messi dapat penalti. Yang tak gol tu. Far forward. Half time, Half time. addition break bagai semua. Break bagai. Tapi ada satu tambahan before kita masuk ke second half. Itulah World Cup season ni lah. Goalkeeper Egypt Sangat perform. Wah, tak boleh relate tu, tak tengok tu game ni. Gol ada satu tu yang dia dah save dah sikit bola lalu Oh, line. Tu satu. Tapi sebenarnya kalau ikut kita sekarang move on to second half. Second half. Gol-gol si Argentina semua dia save tak sebenarnya. Betul. Semua bukannya macam direct goal. Semua dia save. Tapi malangnya itulah. Kat second half tu lagi satu yang paling di highlight Yang kontroversi sikit. Biaran. Sepatutnya menjadi gol kedua Egypt. Egypt apa boleh Egypt 3 kalau sama kita lah tengok, kalau ikut. 3-1. Dua gol ni macam counter. Gol dia memang counter sebab Counter. Egypt punya approach of this game tu memang bertahan sebenarnya. Dia macam bertahan tu lah. Macam aku cakap, World Cup kali ni you cannot rely on your defense. Maksudnya macam defensive tiba counter tak boleh. Lepas tu team paling balance kalau untuk aku sampai ke moment ni France ni memang kita kena cuak. Betul. Sebab depan peleset, RZ semua kat depan. Kan? Belakang dia memang bawa Alfat semua kan. Masalahnya Upamecano France laju walaupun besar macam tu. Lepas tu tak ego tim ni. Betul. Tim ni memang tim untuk Deschamps. Betul. Macam tu lah. Tapi tolak tepi pasal France lah kan. Sebab France Gol kita sambung balik pasal boleh pasal Argentina. Gol kontroversi. Bukan Betul. kontroversi kat gol. Tapi Gol kedua yang gol, kontroversi. sepatutnya menjadi gol kedua. Okay. Kita tak expect tiba-tiba ada VAR check. Yang di mana Betul sebab kita dah celebrate. Licha kan yang kena pijak kaki. Yang kena pijak kaki Licha kat sana lah. Ah. Ni gol Egypt ke gol? Ni gol Egypt. Gol Egypt. Tapi kan dia check VAR yang waktu dekat post penarikan badan baju. baju. Licha kot. Licha yang kena kan? Saya ingat Kita tak expect sebab counter tu. Okay, kita letak tepi dulu VAR check tu yang menyebabkan disallow goal tu. Betul. Winger Hassan tak silap saya. Nombor 12 lah senang cerita. Nombor 12. Hassan Haswin je tu kan. Hassun. Solo menentang 3 orang. Sangat-sangat licik. Sangat Tak expect dia akan lepas. Betul. Melepasi 3 tu dan forwardkan bola tu ke depan. Buat orang kata game lain dia tengok. Aduh. Tak, tapi yang nombor 12 tu tempat teruk tu. Gentle. Tapi tak tahu lah. Sebenarnya FIFA official dah keluar pun kan. Kenyataan untuk membenarkan apa perbezaan offside checking VAR yang gol Egypt nombor 2 dengan apa tu penalty appeal salah. Ada 2 beza kat situ kan. Sebab actually yang second goal ni faham lagi sebab dia momentum. Dia dah 2 tapi Egypt berjaya lepas tu. Dapatkan gol satu lagi counter, gol yang kedua which is aku happy gila. Aku dah happy gila. Gol, betul. Sebab 2-0. Leading 2-0. Okay, kenapa perkara yang kita happy disebabkan gol kedua tu? Aku dimomokkan dengan teori kiri. Kiri. Di mana ada penyusunan fixtures tu kan. Oh, teori rapat kiri tu. Teori Dia rapat kiri. Dimomokkan. Itu daripada analisa kita. Analisa kita dia lah Anza punya kerja ni, Anza Jamie. Aku
Maroko, faham dalam grup kita orang. Mungkin ada yang tahulah kan. Mungkin tengok kat thread ke atau apa. Tapi tak tahu lah kat grup-grup company ke kan yang tengah share pasal hype bola Lupalah susunan dia tu, tapi semua tim kiri tu itu yang kalah tadilah yang kita dah Yang bincang berawal. banyak kan. Portugal semua belah kiri, semua. Sampailah ke game USA orang Belgium sebenarnya. Kalau ikutkan fixtures punya scheduling. Ini betul. Kita berharap pada awalnya X di sebelah kiri macam tic-tac-toe. Sebab kita nak root for Ronaldo apa semua kan. Betul. So kita X belah kiri, lepas tu X belah kanan, so that ni menang jadi zigzag. Tapi malangnya Portugal dah out. So kita nampak ni macam betul ni teori kiri. Hara kiri. Dia kenapa teori kiri? Starting Morocco, Kanada. Betul. Kanada Belah kiri. Kanada belah kiri. kiri. Kanada kalah. France, Paraguay. Paraguay belah kiri. Belah kiri. Norway, Negara Brazil. Neymar. Brazil pun out. England, Mexico out. Betul. Spain, Portugal out. Daripada 8 tim belum lagi. Lepas tu Belgium dengan USA. USA tu penentu. USA tu penentu. So penentu. Faham? Yang Kalah besar. kita rasa macam, betul ni teori. Boleh jadi kan. Kalau teori besar kiri. 4-1 kan. 4-1. So besar. Okey dah daripada 16 tim 6 dah out. 6 dah lepas. Lepas tu kita dah rasa benda ni betul lah ni. Sekali Egypt Argentina dah lead 2-0. Dah sampai menghampiri minit ke 70. Dah lepas minit 70, dah menghampiri minit ke 80. Betul. Terlepas satu. Macam Okey, bertahan lah 10 Satu minit lagi kan. Sebab mengharapkan. Okey, sebab daripada awal defense memang cantik. Betul. Lock in teruk. Sekali lepas satu, okey nak fikir. Tak apa, tinggal 10 minit lagi ni. Betul. Boleh maintain lagi dia punya defense ni. Betul. Sekali tak sampai 5 minit. Gua sama Messi. Lionel Messi. Tapi dia balon juga ah. So sebenarnya bila dah 2 sama tu harapan masih ada lagi untuk carry ke extra time. Sebab lepas tu Messi ada satu counter. Messi pula Egypt ada satu counter. Satu kata itulah yang second sangkut. Yang dia counter dulu. Itu satu. Betul. Yang satu lagi lepas tu baru yang kontroversi VAR. salah. Lepas tu diorang semua tengah chaos, Counter attack. muncul pula Enzo Fernandez ni. Tepat sampai kepala dia. Wah, itulah waktu tu je lah keeper Mesir tak boleh buat apa kan. Macam tu kan. Aku tengok game tu, hati ni punah, emosi membara-bara. Messi dengan tangisan gembira dia, tapi aku tak boleh. Perut Neymar. Perut Neymar. Perut aku dengan Neymar ni laga je ni. Tapi begitulah match tu berakhir. Argentina berjaya lolos. Tapi ada satu lagi lah yang jadi macam kira World Cup kali ni, referee bila dah full time punya minit, whistle mesti sorok. So lepas tu masa 2 sama tu aku berharap okay lah ni kalau dah nampak ni keluar 7 minit, dia akan jadi 20 minit. Tapi memang betul game tu pun diakhiri dengan satu banyak red card, yellow card. Banyak yellow ni apa semua. macam sebab bagi duit raya. Sebab management, coaching staff apa semua tu minta appeal untuk check VR tu. Ni Infantini Infantini nama dia. Siapa? Presiden FIFA. Infantino. Infantino presiden FIFA. Ni King KL Gangster. Busan Hasan. King KL Gangster. Okey. Mesir punya manager King KL Gangster. King Tapi KL Gangster. itulah, nasib tidak menyebelahi. Tapi aku suka Salah punya professionalism lah. Dia show. Saya tak tengok lagi. Dekat post match tu semua nangis, semua sedih apa semua, tapi Salah semua pergi ke ref. Macam still berdebat apa Salah yang macam show his class. Tak apalah nanti salam. It is what it is lah. Pengakhiran untuk itulah dah lead 2-0, siapa yang tak yakin untuk Egypt menang. Mesir. But kita tak boleh expect yang Argentina boleh kalah semudah itu. Betul. Satu, they leads by the good himself lah. Betul. Messi. Kedua, diorang juara bertahan and one of contender juga untuk sesi kali ni. And then semangat juang diorang tu masih lagi ada. Macam abang cakap semalam, diorang ni tak boleh kena pressure. Betul. Lagi kena pressure, lagi gila diorang cari gol. Tim-tim macam Argentina,
siapa yang selalu, England pun sama juga macam tu. Diorang ni macam dia kau gol minit ke-5 awal lagi buat tim tu akan perform sebenarnya. Betul. Pada aku lah. Itu yang ditonjolkan oleh tim Argentina. Berjaya comeback dalam Gam. 15 minit terakhir. Memang aku gam. 15 minit terakhir. Itu yang Gol minit 79, 84 dan juga 92, 93. Ya. Maka tamat sudahnya game tu, aku pulang bawa motor pun aku macam tak ada mood lah. Macam aduh. Hilang. Dia tak rasa sangat lepas game tu, tapi bila dah sampai rumah dan nak baring, tiba-tiba rasa macam satu penyesalan tau. Aku tak tahu kenapa. Tapi mungkin ya tak apalah. Mungkin sebab kau bukan menyokong orang tu sebagai favourite kau ke atau apa, tapi kita boleh nafikan Argentina pun kuat lah sebenarnya. Betul. Saya agak kurang setuju lah. Itu Kau mungkin memang tak minat Argentina. kita tak boleh debat sekarang sebab World Cup masih belum tamat. Betul. Jadi itulah dia 16 16. game yang dirangkumkan dalam masa yang panjang ni. Tapi apa-apa pun entahlah, aku prediction tengok pada ni bila game dah makin intens ni macam repeat pun ada ke? Takut repeat pun ada ke? France Argentina repeat final. So penutup kata-kata dari aku, kita untuk kuarter nanti aku mengharapkan jangan stop momentum attacking mode ni. Betul. World Cup edition kali ni lah. Kita mahukan berbalas-balas gol lagi. Betul, sebab kalau tengok pada quarter finalist, kita ada France lawan dengan ada Maghribi. Morocco, Acap Kimi akan bertemu Dembele. Betul. England, King Kane akan bertemu dengan Norway. The Viking. Dua King. Lepas tu Belgium bertemu dengan Lakshmi. Spain. Lakshmi boleh, tapi Lakshmi bertemu Courtois, dia selalu agak kenakan Courtois Barca Madrid kan. Tapi tak apa. Dan yang terakhir Switzerland menentang kontroversi team. Maka dengan kemenangan Switzerland, gagallah teori hala kiri kita tadi. Betul. Dua tim terakhir menggagalkan teori saya. Jadi kalau contohnya kita orang berekspektasi kalau Switzerland pun kalah, Colombia ya. Kalau Switzerland pun kalah, Colombia yang menang. Ada teori baru, teori anak pipa. Tapi itu aku rasa kita payah bahas kot. Biarkan. Sebab kita masih tak tahu. Kalau betul kita masih tak tahu kalau betul Messi ni anak pipa, dia anak kandung ke, anak tiri ke, anak angkat. Sebab dulu pun Messi susah kan nak menang. Betul. Dia baru-baru ni je. Sebelum ni berapa kali flop dekat Betul. punya final. Sampai kan dulu pun dah kalah final kan, Jerman kan, orang Argentina kan. Tapi tak apalah, itu konspirasi dunia ni kita bukan nak sentuh sangat. Apa-apa pun pada aku penutup World Cup tahun ni dia best sebab attacking mode tu. Attacking mode. Dan semua tim, especially tim-tim yang kita tak sangka macam Cape Verde, Curacao, diorang bukan datang ke World Cup dengan datang yang tunjuk dah lepas untuk layak je. Gol-gol cantik sebenarnya datang daripada tim-tim macam tu. Betul. So Ataupun tim pertahanan yang cantik datang daripada tim ni. Terma daripada player Cape Verde tu. Siapa nama dia? Bonin Cabral yang tu. Gol. Ni. Gol terbaik tu. Macam semalamnya game Colombia, aku nak je suruh belajar dengan Cape Verde. Colombia kan nak try yang game dia. Main swing kan. Itulah. Tapi pada saya lah kan, World Cup kali ni, edisi kali ni, maybe sebab format yang baru, 48 tim. Banyak. Tak macam dulu. And saingan pun makin besar, makin susah. And banyak tim kena adapt dengan cuaca lagi kan. Then dengan ada side quest, benda-benda tepi terjadi, banyak controversial lah. Tapi itu kita bahas pada hari ni. Tunggulah. Okay, dan penutup dari saya selaku pengeluar teori-teori hangat. Selepas teori kiri digagalkan, Ada teori baru. quarter finalist, teori zigzag saya keluarkan. Yang mana tim yang akan berada di belah kanan adalah France, England, Belgium dan Switzerland. Dan di belah kiri ada Morocco, Norway, Spain dan Argentina. Saya keluarkan teori zigzag yang mana akan bermula daripada France. France akan menang. Lepas tu Norway pula. Ada France, Norway. Lepas tu game ketiga adalah Belgium. Dan terakhir Argentina akan menang dengan Switzerland. So kita tengok sama ada
teori baru saya ni boleh pergi jauh ataupun tidak. Tak rosak teori ni tapi Tapi tak apa, kita tunggu. Itu antara benda-benda yang menarik lah. Menarik. Sepanjang World Cup ni orang keluar Dia teori lah, apa benda-benda lah, 4 tahun sekali ni teori yang menarik. Betul. Sebab yang pertama dah teori Simpson dah. Teori itu dah out dah. Out. Sudah memang out dah. harapan lah. Oh, itu apa ni? Rupanya Berharap. Portugal bertemu Mexico bukan di Padang tapi di airport. Tapi dia airport. Dah pilih dapat. Bertemu juga. Bertemu tak tapi di Bertemu airport. Mungkin boleh salam-salam sekejap. Jadi untuk penutup ya kita jumpa di quarter final dan semoga teori zigzag ini berterusan dan menjadi, kita lihat. Jadi sampai jumpa di Borak Pacai seterusnya. Selamat. Selamat. Bye.